alhamdulillah saya bersyukur kerana pihak BAP telah menjemput saya untuk menyertai projek mereka buat rakaman lagu, dan lagu itu pun saya rasa mesejnya cukup baik. Saya melihat sekarang ini selepas 4 tahun yang kita memerintah negeri Selangor, negeri Kedah, negeri Pulau Pinang, Kelantan dan sebagainya bersama, hubungan yang antara PAS dan BAP dan PKR semakin lama semakin mantap. Sudah ada banyak percubaan nak cuba pisahkan ya, di antara PAS dan BAP khususnya, dengan mereka menuduh bahawa BAP ini komunis lah, BAP ini anti Islam lah, BAP ini anti Melayu lah dan sebagainya. Tetapi setelah kita bekerjasama dengan BAP sekian lama, kita merasakan bahawa semua tuduhan-tuduhan terhadap BAP itu adalah palsu dan hubungan kita bukan semakin rentak, bukan semakin renggang, tetapi alhamdulillah semakin kuat dan semakin kukuh. Saya mengharapkan hasil daripada kerjasama di antara PAS dengan DAP pun, yang kita dah duduk 4 tahun dah bersama, tanggapan DAP juga terhadap PAS dan masyarakat Tionghoa khususnya, dan orang-orang yang bukan Islam umumnya, tanggapan mereka terhadap PAS pun telah berubah. Kita ni bukanlah ekstremis dan pelampau agama, anti China, anti India seperti mana UMNO nak gambarkan kita dulu ya. Pakatan Rakyat merupakan satu hubungan dan satu gabungan yang jauh lebih kukuh daripada barisan nasional. Tetapi hubungan kita adalah satu hubungan yang lebih kukuh kerana kita sama-sama mempunyai cita-cita dan aspirasi yang sama, iaitu untuk melihat sebuah negara Malaysia yang adil, yang bebas daripada rasuah, bebas daripada perkauman, bersatu padu dan bergerak maju demi kepentingan setiap seorang rakyat di dalam negara ini. Maka saya cukup yakin bahawa di dalam pilihan raya yang akan datang, kalau kita boleh adakan sebuah pilihan raya yang tidak berat sebelah, satu pilihan raya yang adil, a level playing field, saya cukup yakin bahawa dalam pilihan raya yang akan datang, kita boleh kalahkan Barisan Nasional, bukan sekadar di peringkat negeri. Tetapi lebih penting, kita akan kalahkan Barisan Nasional di peringkat pusat. Untuk mendapatkan pilihan raya yang adil, ia bukan satu perkara yang mudah, tuan-tuan dan puan-puan. Kerana kalau tak menipu, bukan UMNO dan bukan Barisan Nasional lama ini. Kerana mereka menipu, mereka menyalahgunakan kuasa, mereka berusaha sedaya upaya untuk menjaminkan kemenangan. Tetapi kita perlu menzahirkan, we need to show them that we are now very much wiser. We cannot be tricked, we cannot be cheated from the victory which is due to us. Untuk itu, saya menyeru pada tuan-tuan dan puan-puan, sahabat-sahabat sekalian, untuk turun bersama dengan PAS, dengan PKR dan dengan DAP pada 28 hari bulan April, kita we target a minimum of 500,000 bersama dengan DAP, bersama dengan PKR,
kita berjanji kita akan tegakkan sebuah kerajaan yang bebas daripada rasuah. Trust one another.